Okey, uh, so seterusnya kita akan tengok tentang uh, per-economic deposit dan pelaburan. Okey, uh, sebelum kita pergi kepada contract-contract, uh, perlu sedar dan aware tentang uh, IFSA 2013. So IFSA adalah Islamic Financial Service Act uh, 2013. Uh, IFSA ini menggantikan uh, Islamic Banking Act 1983. Okey. So uh, dengan terjalannya atau uh, apa tu berjalannya fungsi uh, IFSA ini dia memberi satu implikasi besar kepada IFI, Islamic Financial Institution. Ah uh, okey berdasarkan pelan perubahan uh, dan polisi akaun pelaburan BNM tawaran produk akaun pelaburan di bawah IFSA mesti mendapat kelulusan Bank Negara Malaysia. Okey. Okey dan kalau sebelum itu uh, akaun Ha, semua kita letak sebagai deposit je. Okey. Ha, sebelum tu semua letak wadiah ke bai'inah ke mudarabah ke wakalah ke tawarrub ke ha, itu letakkan sebagai deposit. Okey, tapi dengan berjalannya ifsah perlu ada perubahan, perlu ada perbezaan antara akaun deposit dan juga akaun pelaburan. Ha, sebab itu kalau anda ha, tak fasih pastilah anda terlibat atau tak. Maknanya kalau anda ada akaun dalam bank-bank ha, Islam sebelum 2013 masa pelaksanaan IFSA itu anda kena sign kontrak baru kena sign akaun baru atau bagi approval uh, agree apa saya tak ingat Secara online uh, untuk tukar kontrak uh, akaun anda kan uh, itu satu benda yang besarlah sebagai contoh dulu saya tak ingat saya kalau tak salah akaun saya sebelum tu adalah mudarabah kan tapi sekarang dah tukar kepada wadiah kan uh, itu di bawah smb semua ha, semua bank pun memang buat perkara yang sama. Kan? Okey, So, uh, mulai 1 Julai 2015, hanya akaun pelaburan di bawah IFSA memenuhi kaedah dan kerja akaun pelaburan yang baru boleh ditawarkan oleh susi pembangkang Islam. Maknanya, apa-apa uh, nak tawarkan akaun baru apa semua, perlu dapatkan kerusan BNM. Okay. So, uh, IFSA telah menetapkan IFSA 2013 telah menetapkan beberapa definisi, definisi tertentu kepada penyiagaan pembakaran Islam, deposit Islam serta akaun pelaburan Islam. Okey. Uh, ini dapat dilihat dalam klausa uh, akta pelaburan kewangan Islam. Ha, PKS seperti yang disediakan di bawah. Okey. Uh, boleh baca lah tentang penyiagaan pembakaran Islam. Apa itu artinya penyiagaan sujud cuma deposit atau akaun semasa masa, sujud cuma wang, penyiagaan pembayaran. Ha, ini agak di, uh, technical detail lah uh, in term of legal ok, so apa tu deposit islam, iaitu sejumlah wang yang disetujui terima atau dibayar mengikut syariah, akaun pelaburan dan sebagainya ok, so deposit ok, deposit adalah wang yang disimpan oleh pelanggan dalam bank ok, so uh, technically kalau kita tengok secara asasnya, secara awal penubuhan bank, penubuhan deposit adalah As fungsi asas bank. Okey. Dan ia menjadi sumber utama bank dalam memperolehi dana. Okey. dan kalau kita tengok even kalau yang sudah Google tentang fractional reserve system, uh, deposit itu juga satu yang memulakan lah. satu yang asas lah. Kan? Maknanya bank nak buat duit itu perlu ada duit dulu. Kan? Dan duit itu datang daripada deposit. Kan? Lepas tu dia baru, baru, boleh bagi kredit dan sebagainya. Dan daripada kredit itu dia buat uh new money dan sebagainya. Okey. Okey. Uh, dalam perbankan conventional, uh, deposit uh, merupakan liability. Kan? Uh, sebab apa dia liability. Okey, sebab uh, bila ini okay, daripada sudut perakaunan eh. Okey. So kalau kita masukkan duit dekat bank. Okey. Bank akan treat that as a liability. Okey, sebab itu adalah satu tanggungan bank, kan? sebab bank terpaksa bayar faedah secara tetap kepada deposit. Okey, dan uh, bank juga perlu memulangkan kembali wang deposit yang disimpan oleh pelanggan apabila pelanggan kehendaki. Okey, tanpa kira lah kerugian atau dengan bank. Okey, tapi dalam pembakaran Islam, deposit bukanlah tanggungan bank. Terhadap manfaatnya manfaat yang sepatutnya bayar pihak bank kerana manfaat sekadar kemampuan bank untuk membayar. Okey. So maknanya uh, dalam bank Islam, Islamic banks, ni bukan saya rujuk kepada BIMB ya. Ha, tapi kalau cakap bank Islam tu maknanya termasuklah a uh, CIMB Islamik ke a uh, Standard Chartered Sadiq ke HSBC Amanah ke semualah. Kan? Okey. Uh, dalam bank Islam ini kita tak bayar a uh, faedah kan. Tapi kita beri hibah kan. Ha, uh, ganjaran atau manfaat. Okey. So uh, dan konsepnya uh, deposit yang diletakkan di bank merupakan amanah dan bank perlu menjaga keselamatan wang yang disimpan. Okey. Kalau kerugian itu berlaku tanpa sengaja, tak perlu bayar ganti rugi. Kan? Tapi a uh, di Malaysia kita ada PIDM. Ha, apa itu PIDM? Ha, kan? Ada iklan tu kan. Okey. So a uh, PIDM akan a uh, garanti a uh, certain amount lah. Apa tu certain amount? Saya tak ingat 250,000 kot. Tak salah. Okey. Uh, of deposit. So kalau berlaku apa-apa pun uh, PIDM PIDM akan garanti kan? Maknanya jangan risau lah tentang deposit tu okay. uh, dan deposit pun ada dua jenis satu deposit akaun semasa satu lagi deposit akaun sempanan uh, ini pun agak technical dan agak detail cuma perbezaannya tak banyak kan uh, dan uh, satu lagi dia in term of uh, yang membezakannya dia, dia ada kalau kita tengok dalam ni yang berdasarkan pengalaman saya CMB lah kan uh, CMB dan Maybank okey so kalau satu akaun ni kita boleh keluarkan katalah 4 kali je okey kalau lebih kena charge uh, kalau satu akaun lagi kita boleh keluar sesuka so, hati kita lah nak berapa banyak kali pun dalam sebulan lah macam itulah okey uh, yang okey uh, tapi yang satu yang agak besar difference dia adalah deposit account tetap. Ha, yang ni kita biasa panggil fixed deposit, FD. Kan? Okay. So FD ni adalah satu uh, in a way account pelaburan. Ha, cuma, uh, cuma dalam FD ni, kita dah janji untuk letakkan duit dalam satu tempoh tertentu. Contohnya kita nak letakkan dalam tempoh 3 bulan atau 6 bulan atau 9 bulan atau 12 bulan atau 24 bulan dan kita tak boleh keluarkan duit kita sebelum tempoh itu matang. Okey. Um uh, technically bank akan gunakanlah duit itu dalam tempoh itu untuk investment lah kan. Okey. So uh, in term of akaun pelaburan, akaun pelaburan uh, ada dua. Okey. So uh, pelaburan tak terhad atau pelaburan khas. Okey. So ah uh, akaun pelaburan ini sebenarnya adalah agak baru produk baru pembangkang yang ditawarkan oleh Sistem Pembangkang Islam ok, walaupun sebelum ini dia cakap pasal mudah rombah ke ni sebelum ifsah eh ok, dia cakap uh, pasal mudah rombah ke apa semua tapi technically uh, dia punya treatmentnya atau cara dia berfungsi, operation dia adalah seperti uh, akaun simpanan je kan, uh, cumanya selepas ifsah 2013 itu berjalan uh, barulah ada real uh, akaun pelaburan. Okey. So, um, melalui produk akaun pelaburan ini, pelanggan boleh membuat pelaburan dan kongsi keuntungan daripada aktiviti pelaburan patuh syariah. Okey. So, ini memang ada pelaburan yang betul. Eh? Kan? Okey. So, dan uh, uh, ada dua. Satu pelaburan tak terhad, satu pelaburan khas. Pelaburan tak terhad ini Uh, kita letak je duit kata kita letak uh, seribu ok kita cakap uh, bank kau suka lah kan? nak, nak uh, letak dekat mana-mana nak invest dekat mana-mana kan uh, janji lepas certain period ah, uh, you pergi my return my expected return kan kalau benda tu untung lah ok tapi kalau pelaburan khas ni ok uh, kita cakap dekat bank ok saya nak awak invest dekat projek ini saja. Uh, saya nak awak invest dekat projek ini saja. ok so um nak tengok tentang bagaimana pelaburan ini berfungsi, boleh tengok uh, investment account platform. Okey. Ah uh, so saya dah bagi link kat bawah tu IA platform. Okey. So investment account platform ni uh, adalah satu yang real lah. Okey. Contohnya, uh, tapi benda ni tak dijamin. Dijamin apa tu modal tu. Okey. Contohnya, uh, dalam investment account platform ni ada pelbagai projek. Katalah saya ambil satu projek, projek uh, yang real lah. yang dulu ada projek catering Okey. So uh, dia nak buat satu projek catering dalam masa 12 bulan, dia buat calculation, dia estimate uh, boleh dapat keuntungan dalam katalah 5%. Okey, tapi itu estimate. Okey. Ah uh, dan projek itu memang ada di rating oleh okay? credit rating agency uh, adalah dia punya calculation dan apa semua. Okey. Uh, lepas tu dia bank promote. Okey, bank promote kepada pelanggan dia. Ah uh, siapa-siapa nak invest dalam projek ni. Okey. Dan bank pun turut sama terlibat dalam debt investment. Okey. Ah ha, dalam projek itu bank bertindak sebagai wakil dan bank juga turut terlibat dalam investment. Okey. Ah ha, tapi dia real project lah macam saya cakap dia projek catering, projek nak buat baju ke apa ke kan, nak buat kemah ke yang real real kan. Ha, uh, boleh tengoklah di IA platform. Okey. So ah uh, Okey, ringkasannya uh, account deposit ni wang yang dideposit atau diterima oleh pihak bank uh, apa tu tujuannya macam orang nak simpan je lah kan ah uh, cuma ni kalau nak simpan tu kalau ikut description bank Islamic bank kita akan bagi hibah okey tapi kalau a uh, akaun pelaburan ni dia memang untuk tujuan pelaburan uh, tapi dan uh, modal pelaburan dan pulangan tak terjamin dia tertakluk pada prestasi portfolio pelaburan okey pembayaran balik pada tarikh matang. Ha, tapi ikutlah kalau kita nak extend atau projek tu perlu di extend, kita boleh bincanglah macam mana. Okey. Ha, tapi ha, tak ada perlindungan PIDM. Okey. So, ha, perbezaan antara akaun deposit pembankan Islam dan konvensional sebagai contoh ah ha, ni boleh bacalah kot tentang uh, ha, akaun simpanan islamik atau konvensional islamik beri ha, berhibah tapi tak janji oleh bank kalau konvensional dia memang beri Uh, charge faedah yang dijanjikan Okey, kalau interoh pelanggan, bank dianggap sebagai pemegang amanah kan, uh, kalau konvensional, bank dianggap meminjam wang dari deposit. Okey. kalau uh, ekosistemanan uh, islamik uh, hubungan keuntungan dan pulangan tu keuntungan bank tinggi, kita boleh dapatkan lebih hibah kalau bank rugi, uh, kita tak dapat hibah lah, technically kan, tapi konvensional, uh, faedah dia, sebab dia dah cakap kalau 3%, 3% lah. Tak kira bank tu untung 100 juta ke. Atau rugi teruk mana pun. Ha, dia kena bagilah. lah macam tu. Okay. Ha, uh, seterusnya bentuk bilangan. Uh, pulangan antara dividen atau. Uh, ini uh, pelaburan. Eh. Okay. So bentuk pulangan bank adalah dividen. Kalau konvensional adalah charge faedah. Uh, skop pelaburan uh, islamik. Deposit dikumpul hanya dilaburkan dalam syarikat yang patut syariah. Okay. Kalau konvensional dia tak kisah mana-mana tak kisah pun riba kalau Malaysia semua boleh. Okey. Uh, Islamik, kalau keuntungan itu untung maka kita akan dapat berdasarkan nisbah yang dia bersetujui. Kalau rugi kita kena terima kerugian. Okey. Tapi konvensional faedah dia akan bayar ikut rate yang ditetapkan.